Jika anda beli kereta baru, pastikan kereta baru anda ada 8 item ciri-ciri keselamatan ini. Kalau tak ada, fikir dulu. Ciri keselamatan nombor 1, ABS, anti-braking system. Ini penting. Bila emergency brake, dia talah sikitlah, dia pelan-pelan, talah langgar. Nombor 2, electronic stability control, ESC. Bila drive, tak takutlah drift. Wang. Nombor 3, TPMS, tire pressure monitoring system. Tengok tire ada angin cukup tak cukup. Nombor 4, front and rear cross traffic alert. Ini penting. Bila reverse kereta ada sensor, dari jauh kereta datang, you boleh detect. Nombor 5, blind spot monitoring. Ini penting. Dia ada dekat side mirror sini. Yang ini anda boleh tahu dekat belakang ada kereta ke? Tak ada. Blind spot tak nampak. Nombor 6, AEB, auto emergency brake. Ini amat penting. Kalau depan kereta emergency brake, kereta ni ada sistem, boleh tolong brake lah. Nombor 7, lane departure warning. Ini penting. Bila pandu kereta kadang-kadang mengantuk sikit, dia ada kasih warning. Ini penting. Last kali, driver attention alert. Ini penting. Sistem dia akan bagi tahu kalau dah pandu lama, dia panggil tahu, take a break, rehat dulu, minum kopi dulu, masuk arena dulu. Jadi bila beli kereta baru, pastikan ada ciri-ciri keselamatan yang dipaparkan tadi.